Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi sahbihi ajma'in amma ba'du Puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Selawat serta salam atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat alhamdulillah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah hari ini kita masih lagi dari surah al-an'am surah yang ke-6 kita akan baca hari ini dari ayat yang ke-60 ayat yang ke-60 surah yang ke-6 itulah surah al-an'am <tuh> insyaallah سامو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى. ثم اليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى اذا جاء احدكم الموت حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل Qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tusyrikun. Hmm, <tuh> Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, selawat dan salam atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini ayat 60 ni berkaitan dengan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala ke atas kita. secara khusus. Dan umum juga pada sekalian makhluk. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan manusia bahawa hidup matinya manusia ni di tangan Allah. Ha, kita ni hamba kepada Allah yang mana hidup mati kita ni berada dalam ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila dia nak kita hidup, bila dia nak kita mati, itu semua hak Allah. Dan kita tak boleh nak pilih. Ah ha, tak boleh kata ya Allah, aku kalau boleh nak hidup umur 93 sama orang 63 sama orang nabi. Cita-cita boleh. Tapi Allah nak bagi Wallahu taala Alam. Boleh jadi Allah bagi lebih, boleh jadi Allah bagi sedang elok, boleh jadi Allah bagi kurang daripada tu. Wallahu taala Alam. Kenapa? Kerana umur manusia atau al-ibadu biyadillahi qabla al-maut wa ba'dah. Semua hamba ni berada di dalam genggaman Allah. Sama ada sebelum dia mati ataupun selepas dia mati. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kepada kita kekuasaan itu untuk ha, untuk menyedarkan manusia betapa perlunya manusia menyembah dan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala atau beriman dan menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Ta'ala kata, وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِالْلَيْلِ Dan dialah yang mematikan kamu di waktu malam. Ha, mematikan di sini. Bahasa Al-Quran ini disebut, يَتَوَفَّاكُمْ Wafat. Wafat di waktu malam. Wafat di waktu malam wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar dan dia juga tahu apa yang kamu buat di waktu siang thumma yab'athukum fi kemudian dia bangkitkan kamu padanya yakni dari kematian itu jadi kita fahamlah ne liyuqda ajalun musamma untuk disempurnakan ajal yang telah ditetapkan. Yang ini bangkit sebelum ajal. Ini bukan bangkit hari kiamat lah maknanya. Ada bangkit lain. Jadi wafat yang dimaksudkan dalam ayat ini adalah tidur. Ha, seperti mana dalam ayat yang lain Allah Ta'ala sebut Allah wa huwa alladhi Allahu yatawaffakum hmm. Allah hu yatawaffal anfusahina mautaha wallati lam tamut fi manamiha Kita pernah baca ayat Allah dialah yang mematikan kamu sewaktu kami. dialah yang mematikan nyawu waktu mati dan tidak mematikan kamu waktu tidur Makni ada persamaan antara tidur dengan mati Bahawa tidur ni roh keluar Cuma dia datang balik. Mati sebenar, roh keluar tak datang dah. Jadi Allah ingatkan kita kepada satu situasi manusia yang dia kena ingat, dia kena fikir bahawa hidup dia hari ini sebenarnya di dalam genggaman Allah Azza wa Jalla. Kalau beginilah sifat Tuhan yang pegang hidup mati kita, macam mana sepatutnya kita taat kepada dia Cuba bandingkan kalau seorang manusia Dia memiliki hak atas hidup matinya seseorang Hak dari sudut mana duniawi ni lah Bukan hak ketuhanan tak Seperti contoh Orang tu pegang pistol kau orang tu duduk di penjara tali gantung kau ok kalau aku suruh buat gapa-gapa gini muslamat agak-agak dia nak buat kau tak buat lagilah nak buat pasal apa takut dia nak mati ni jadi orang tu bila dia memiliki asbab untuk mematikan ataupun menghidupkan ta'ala manusia kepadanya Tiba-tiba Allah Azza wa Jalla Dialah yang mutlak sebenarnya Kalau manusia nak matikan Kalau Allah Ta'ala tak izin mati Tak mati Dia lagi mutlak daripada yang kita sebut contoh tadi Kalau dia nak bagi hidup Sesuatu yang orang berkehendak mati Tetap juga hidup Ne? Eh? Seandainya semua makhluk ni berpakat Nak suruh kawan ni hidup Allah berkehendak dia mati Kalla idza balaghatit taraqiya wa qilaman raqa bila nyawa sudah duduk di harkum, maka ditanya pada waktu itu wa qilaman raqa siapa yang boleh ruqyahkan dia yakni sembuhkan dia tak ada orang doktor pakar kau pakar biu kau pakar tulang pakar jantung segala jenis pakar berpakat untuk menyelamatkan satu nyawa yang Allah berkehendak matikan dia maka tidak ada yang boleh menolak kekuasaan Allah itu mutlak milik Allah jadi bagaimana seorang hamba patut berinteraksi dengan Tuhan yang memiliki hidup mati dia Oh, patutnya sungguh-sungguhlah dia taatnya hmm. cuma kalau kita hari ni gak Berasa supaya hidup tu macam tak mati. Nampak? No. Oh. Dah lah, hidup tu tak mati. Berasa hidup ni bukan Tuhan yang bagi. Dia yang cari sendiri rezeki. Dia yang cari sendiri ikhtiar pergi sehat. Oh. Pasal apa? Dia kerja. Dia pergi hospital. Dia makan. Dia makan ubat lagi. Dia bersenam. Semua apa-apa dia buat. Pasal nak jaga kesihatan Jadi bila dia jaga kesihatan Bersenam Dia rasa dia sihat Sebab dia bersenam Dia rasa dia kenyang Sebab dia makan Dia rasa dia sihat Sebab dia pergi hospital Dia lupa Hidupnya dia tu Berada di dalam kekuasaan Allah Bisa Allah nak dia mati Dalam tidur pun dia boleh mati Waktu bermain badminton Tengah bersenam pun dia boleh mati kalau dia kata dia pergi hospital dia tu boleh sembuh berapa ramai orang mati di hospital. Jadi Allah mengingatkan manusia tentang hak mutlak dia ni. Ni, ni hak mutlak Allah. Tak ada orang tahu melainkan Allah. Ha. Dan peringatan itu setiap hari mari kat kita. Setiap hari bila ah ha, inilah wa huwa alladhi yatawaffakum bil Setiap malam kita mati. Ha. Nani kita boleh kira pula. Ha. Mati deep ke mati light. <laughs> ha, deep sleep ke light sleep. Ha. Kalau hak deep sleep tu memang mati sunggulah. Ha. Tak khabar apa dah tu memang deep sleep tu. Ha. kita berbangkit. Oh kita tengok oh hari ni Tidur banyak ni aa, Kesihatan begini Langkah aa. Kita lupa Waktu tu dia tak kira Ruh keluar Dengan ruh masuk Kita hanya tengok Deep sleep Light sleep Kita lupa Ruh tu keluar Dia keluar ke Dengan ketetapan siapa Dia dah, dia keluar Dengan ketetapan siapa Dia masuk balik Ha, kita lupa sebab hal tu tak, lihat, tak ada orang boleh detect Yas'alunaka 'anil ruh mereka bertanya tentang ruh qulir ruhu min amri rabbi ruh tu urusan Tuhanmu. dia nak keluar lagu mana dia nak masuk lagu mana dia pergi mana lepas daripada tu Allahu taala alam okey ha, jadi setiap hari kita mengalami mati kecil ha, mati kecil Batu tu bila kita bangkit daripada tidur kita pun kata Alhamdulillah Allazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nushur Segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami setelah dia mematikan kami ya, So patutkah tidur jadi peringatan? Patut lah hmm. Patutkah tidur jadi peringatan? Jawapannya Patut dan Allah mengingatkan kita dengannya. Hmm. Cuma kita tak ambil peringatan dengan tidur. Pak bangkit kita kata oh saya tak tidur gitu. Ha, kita kata gitu. Oh buah hati tidur. Oh segar tubuh kita rasa. Padahal Allah yang bangkitkan kita balik. Lepas kita bangkit tu ada lagi tak satu apa ni situasi tidur yang tak bangun-bangun ada thumma يَبْعَثُكُمْ fihi liqada ajalum musamma kami bangkitkan kembali kamu tu daripada tidur tujuan dia untuk mencukupkan untuk menyempurnakan ajal yang telah kami tetapkan jadi dia tidur, dia bangun. Dia tidur, dia bangun. Dia tidur, dia bangun. Dia tidur, dia bangun. Sampai bila? Sampai waktu yang Allah tetapkan. Nanti sampai waktu tu dia tidur tak bangun-bangun. Bila tak bangun-bangun tu dia ke mana? Summa ilayhi marji'ukum kepadanya kemudian kepadanyalah tempat kamu kembali. Habis tu kalau dah kembali kepada Allah apa berlaku? Thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ta Kemudian dia menyatakan kepada kamu apa yang kamu lakukan. Eh, kalau kita fikirkan eh, ni basic basic. Basic yang perlu setiap manusia semua tahu. Tapi hidayah ni Allahu akbar. Allah bagi pada siapa yang Allah bagi dan Allah Taala tak bagi pada siapa yang dia tak nak bagi ada manusia tak sejengkal lagi dengan kematian tapi masih lagi tak nampak realiti dia akan kembali kepada Tuhan sejengkal lagi sejengkal tu erti kata kalau kita tu tengah sakit tengah nazak di hospital ada lagi tak nampak Tuhan eh batu nikmat paling besar kita ni adalah nikmat mengenal Allah nikmat yang paling besar sekali ialah kita kenal pencipta kita dan kita tahu dari mana kita datang ke mana kita nak kembali cuma dah lepas tahu tu kena ready lah jangan tahu saja sebab ayat ni kata thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ta hmm ai ajalu kullu wah kulli wahidin minan nas thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ta ay wa yujzikum ala dhalika in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun dia bukan bagi tahu saja yunabbi'ukum tu bukan Allah Taala nak bagi tahu je bagi tahu tu untuk diadili ah uh, bukan sekadar sampai ke ada balik jumpa dengan Allah ah uh, apa khabar hidup di dunia baru 60 tahun ah ha, ni kamu buat begini begini gini apa itu ah ha, begitu gitulah tu tu sembang kita sama-sama kita lepas jumpa 60 tahun oh, apa buat ke apa lah ni ah ha, tak ada lah lepas habis sekolah rendah dulu aku sambung sekolah menengah sini pula Lepas habis sekolah menengah gini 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 kita pakak cerita masa masa lepas masa lampau kita. Uh, jumpa reunion. Umur 60 tahun jumpa kawan-kawan sekolah rendah. Orang ni bagi tahu cerita dia, orang tu bagi tahu cerita dia. Habis tu lepas tu balik rumah masing-masing selesai. Habis gitu. Tu reunion dengan manusia. Kita ada reunion sekali lagi, reunion, renew Reunion. Betul tak? Sebut tak? Nak sebut pun baik. Tak kerti ni. Reunion. Ha. Kita ada reunion. Bukan alumni sekolah tak? Ha. Bukan alumni universiti tak? Alumni bumi. Alumni. Alumni bumi. Allah Ta'ala kumpulkan balik semua penduduk-penduduk bumi ni termasuklah binatang-binatang ha. kita buat reunion sekali waktu renewian tu pun dia pun bagi tahu. Ah dulu buat apa? Ah sekian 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 buat ni kamu hidup apa lama? 60 puluh tahun. Mu hidup apa lama? Aku hidup 40 tahun lah atas dunia dulu. Ha ni hidup apa, apa lama? Dia bukan ini bincang waktu tu saja. Tak. Bangkit berkumpul tu. Renewian tu adalah tujuan dia untuk dibalas apa yang kita lakukan dulu di atas dunia. Maka orang ni pun cerita, eh dulu kan mu buat gini kat aku kan. Boleh tak aku nak minta pahala mu? Habis. Orang ni pula kata, eh dulu kan mu pernah pukul aku. Boleh tak aku nak minta pahala mu? Ha, sudah. Kalau begitulah sifat reunion, lagi takut lah. Lah ni kita jumpa sama-sama kawan kita, bincang je. Tak, khabar je, tak ada tuntutan. Cuba kalau tiba-tiba Cikgu sekolah tu istihar reunion. Ha. Semua kesalahan-kesalahan zaman sekolah dulu, siapa kena buli, masa ni dia boleh buli balik. Agak-agak nak pergi tak kaki buli tu? Ha. Tak pergi dah. Tu baru pengikat manusia. Bayangkan Allah kumpulkan sekalian makhluk dia. Daripada Adam sampailah manusia terakhir daripada jin dan juga manusia binatang-binatang termasuk sekali berkumpul semua ramai-ramai di padang mahsyar satu hari yang sama kumpul balik yaumul mahsyar kemudian dia apa yang dia buat jumpa orang ni khabar jumpa orang ni rakyat begini jumpa bukan tu saja tujuan dia untuk dihukum dan diadili jadi kalau kita tahu itulah kesudahan kita Lagu mana kita kena buat? Hiduplah dalam keadaan kita sedar bahawa kita dalam perjalanan menuju akhirat. Semalam duduk sembang dengan grup WhatsApp. Isu politik lah ni kan macam-macam. Orang cerita politik ni supaya Allah seolah-olah Allah tak mikir akhirat. Tanya dia nak kata maki kepada musuh politik dia. Oh, dia kata macam macam dia kata. Hak benda orang tak kata pun dia kata juga. Ha. benda tak kata pun dia kata juga. Siapa saya tulis kata. Ni grup grup alumni sekolah-sekolah jugalah sekolah. Kata saya saya sayang kawan saya ni. Kata Bersederhanalah dalam bersengketa. Tak. So, orang yang tak kata jangan kita kata akhirat nanti besok pahala ni tak ada insurans kalau orang claim nah, dia punya cover insurans eh, insurans insuran memang dia ada lah coverage dia Allah yang cover tapi cover siapa cover orang yang buat orang yang dizalimi ha orang yang menzalimi no coverage Allah cover orang yang dizalimi. Ne? Eh? Allah Ta'ala tidak menzalimi. Inna Allah la yazlimu mithqala zarrah. Allah tidak menzalimi walaupun sebesar zarah. Ia yani, Allah cover orang yang dizalimi. Dan Allah tak cover orang yang buat zalim. Cover dari sudut mana? Kalau tiba-tiba sampai akhirat dia ni teranaya. Diumpat, dicaci, dikeji, dimaki Difitnah, ditohmah Disakiti, dicederakan Dibunuh, dibuli Semua benda-benda kezaliman manusia tu Dirompak, dicuri, diragul, dicabul Di... Apa tu, macam-macam lah Semua ni Allah cover belakang Sampai di hari akhirat Dia kata, Ya Allah Fulan atas dunia dulu fitnah aku Allah Ta'ala kata, ok Mana tuntutan dia nak claim tu, ambil mana Claim tu nak ambil mana Ambil pahala orang tu Allah ambil Mu nak bagi ke mu tak nak bagi Itu bukan mu Di saat tu Allah tetapkan Pahala orang ni, ambil kawan ni Pahala kawan ni, ambil kawan ni Jadi di zaman Pahala kita kita tak boleh pegang tak ada insurans yang boleh cover pahala kita jadi kena pakat-pakat beringat susah hati kita mikir bab politik ni ne? tak habis-habis malah lepas kuliah pun bila kita cerita tentang teknologi, tamadun, apa semua kan malah saya kuliah tu lepas kuliah tu duduk sembang kebetulan apa ada pakar IT saya pernah cerita pasal AI tu kan Artificial Intelligence, dia pernah datang tegur, gitu lah. Jadi, saya kuliah ni, saya pun jumpa dia balik. Saya kata, saya pernah teringat lah oh, perbincangan kita pasal Artificial intel Intelligence. Oh, saya kata, memang banyak kebaikan dia. Oh, banyak bila saya kata, memang banyak kebaikan dia. Cuma dia ada dark side dia lah. Oh, dia kata, dark side dia pun banyak jugalah Ustaz, dia kata. Hmm. Lepas tu, sembang-sembang pasal masalah ni. Dia kata, saya kata kita teknologi kita ni kenapa tak boleh nak mantap eh oh, gitulah seolah-olah dia kata bukan kita tak mantap pakar kita semua ada tapi sebab kita dah bergaduh upacara wajib 4 tahun sekali bergaduh wajib no. 4 tahun sekali wajib bala politik kita tak matang Kau tu upacara wajib pilihan raya umum PRU Hak, hak sunat ni PRN lah PRK lah Pilihan raya kecil lah Pilihan raya negeri lah Habis Lah kali 4 tahun sekali Terbalik 4 tahun sekali Terbalik 4 tahun sekali Terbalik Dasar tu Berubah-ubah semua Tukar menteri Buat dasar dia baru Dia nak tunjuk Dia buat kerja Tukar menteri Buat perlu dasar baru Dia letih semua Jadi Politik ni masalah politik ni masalah mudah-mudah Allah Ta'ala ni bagilah eh, jawapan kepada masalah kita ni. Hmm. tapi bila kita baca ujung ayat tu kan? hmm. memang Allah Ta'ala suruh pecah orang Nabi ni tak dah dengan Allah umat dia ni jangan pecah tak Allah Ta'ala tak terima ha, cuma kita ikhtiyarlah wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu Baik, ala alakulin kita nak ingatkan semua orang sama ada yang uh, terlibat secara langsung ataupun tidak secara langsung dengan isu-isu politik ataupun isu luar daripada politik kehidupan sehari-hari ingatlah bahawa kita semua ni akan kembali kepada Allah dan kita semua akan dihitung uh, di sisi Allah Subhanahu wa taala wa huwal qahhiru fawqa dan dialah ya yani Allah Subhanahu wa ta'ala yang berkuasa atas sekalian hamba-Nya wa yursilu alaykum dan dialah yang mengutuskan kepada kamu pengawal-pengawal yani malaikat penjaga yang menulis segala yang kamu lakukan Hatta idha ja'a ahadakumul maut Sehingga apabila datang kepada kamu eh, Al-maut Kematian Tawaffathu rusuluna Maka Lalu diambil nyawanya oleh utusan-utusan kami Ya'ni malaikat Wahum la yufarritun dalam keadaan mereka tidak cuai tak ada istilah malaikat terlupa nak cabut nyawa tak ada tak ada istilah malaikat terlewat saat tak ada malaikat terawal saat tak ada wa hum la yufarritun mereka ni tidak cuai dalam menjalankan tugas-tugasnya jadi kita kena ingat bahawa Hidup kita ni di dalam penguasaan dan penjagaan Allah. Dia hantar kita malaikat catat untuk jaga apa kita buat. sehari hari kita buat apa? Ing. Ah, eh? uh, cuma kita lupa nak tengok kiri kanan. Ya. Eh? Nak lupa nak tengok kiri dan dan kanan. Hmm. <tukoh> tak tahulah aku kata berat, berasa berat, jahat baru. Ya. Eh? Ni berasa berak, jahat atas baru. Berak tak tahu berak pahala ke, berak dosa. Ni berak atas baru. Kalau kata jasa kita ni kat berak atas baru. Ha. Duk betul berak. Tak tahulah berak alik kanan ke belak, berak alik kiri. Allahu Akbar. Istighfar lah banyak-banyak ni. Istighfar lah banyak-banyak-banyak. Di hantar penjaga, tulis belakang dia hantar pula rasul utusan dia untuk mematikan manusia. Okey. Qala Ibn Abbas wa ghairu wahid. Wa lakil maut a'wanun minal malaikah. Ah. Kenapa Allah Taala sebut dalam ayat ni tawaffathu rusuluna. Rusul. Rusul rusul. Eh rusul Rusul ni Kalau ngaji bahasa Arab Merujuk kepada satu ke Ataupun ramai Ramai Jamak Bahasa kita jamak Kalau mufrak dia apa Rasulun okay. Jadi Allah Ta'ala kata Hatta iza ja'a ahadakumul maut Bila datangnya maut Yang ajal Kepada salah seorang daripada Kamu Tawafathu rusuluna Lalu dia diambil nyawanya oleh utusan-utusan kami <tuh> Kenapa Allah Ta'ala guna lafaz jama' Sedang malaikat ma'u ni Satu je Ne? Eh? Malakul maut Malakul maut Allah Ta'ala sebut eh? Qul ya tawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum. Malaikat maut yang diwakilkan untuk cabut nyawa kamu. Jadi dalam Quran Allah Taala sebut tentang malaikat maut ni dengan lafaz mufrad malakul maut. Jadi maknanya malaikat maut ni satu je. Kenapa dalam ayat ni Allah Taala kata ramai? Ha, berdasarkan ayat ni, Ibnu Abbas kata, kerana malaikat maut ni ada pembantu-pembantunya. Ha, dia ada jabatan lah, bagi masa bahasa kita kat. Ha. Nah, untuk cabut nyawa ni, malaikat maut ada pembantu-pembantu dia. Jadi, wahum la yufarritun, dia tak pernah men, ya, lalai daripada menjalankan tugasnya. Bila dia nak cabut Kita tak tahu Bila dia Dia sendiri pun eh, Bila Allah Ta'ala tentukan Tetapkan Dia hanya mengikut perintah Bukan dia ni Mencabut dengan kehendak dia eh, Melainkan Malaikat maut ni Dia sangat taat kepada Allah Dia cabut berdasarkan ketetapan Ajal yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kemudian Allah Ta'ala kata, ثُمَّ رُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقَّ Kemudian mereka yang diambil nyawanya itu dikembalikan kepada Allah. Pengawas mereka yang sebenar. مَوْلَاهُمُ الْحَقَّ Mawlah ni boleh disebut sebagai pengawas. Boleh juga disebut sebagai maula humul ni Tuan dia sebenar hmm? Boleh juga disebut sebagai Tuan Maula Maula ni Yang kalau hamba Tuan dia tu dipanggil Maula Maulana Maulaya Tuan kami eh? Ada tengok-tengok Ya Maulaya Wahai Tuanku Makna Maula ni Kita ni hamba kepada dia Dia tu Tuan kita jadi Allah Taala kata sumaruddu ilaallahi maulahumul haqq. Kemudian mereka dikembalikan kepada tuan mereka yang sebenar. Memang Allah lah tuan kita sebenarnya. Ala lahul hukmu. Sesungguhnya ketahuilah bagi Allah lah kuasa menetapkan hukum. Hukum tu milik Allah sahaja. Lahul hukmu. Ala lahul hukmu. Ha. Ni dia panggil adatul hasar. Nak sebutnya hak dia sahaja. Ala ketahuilah. Lahu baginya dalam bracket sahaja. Al hukmu ketetapan. Pasal apa? Sebab dia ada takdir dengan takhir di sini. Kalau hukum baginya dengan baginya lah hukum ada ada beza. Eh? Okay. Alalahul hukmu bagisnya lah sahaja hukum ketetapan hari akhirat. Wa wa asraul hasibin dan dialah yang maha cepat perhitungannya Penghi, per, pengira dan penghitung. Ha. Semoga Allah Ta'ala menghisap kita dengan hisap yang mudah. Allahumma hasibni hisaban yasira. Kena minta dengan Allah, Ya Allah, hisapkanlah aku dengan hisap yang mudah. Kalau dia hisap kita, Allahu Akbar. Eh? Jadi inilah yang manusia kena fikir dan sedar. Dalam kehidupan dia, senantiasa ingatkan diri tentang hakikat ini realiti ini sebab tu Allah Taala atau Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat maka hendaklah dia berkata perkataan yang baik ataupun dia diam pasal apa Allah Ta'ala, Nabi sebut, beriman dengan Allah di hari akhirat. Sebab cerita hari akhirat, kena fikir lagu ni. Ya? Nanti kita balik semula, jumpa Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan hitung kita, Allah Ta'ala akan balas kita, dan dialah yang berkuasa pada saat itu. Kita tak boleh nak lari dah. Kalau cakap betul pun, memang tahu betul. Kalau cakap tipu sekali pun, Allah Ta'ala tahu apa yang benar. Baik? Ada orang nak tipu Allah di, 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 hari akhirat. Tipu dari sudut mana? Dia mengaku. Tapi, dia nak sebut dia supaya dia dapat pahala. <tuh> eh, hisap di hari akhirat ni, kalau kita tengok, berdasarkan dalil-dalil, betul-betul manusia ni berusaha untuk selamatkan diri. Yang dapat tangan kiri, sembunyi tangan kiri belah, belah, belakang. dia takut nak dapat kita dengan tangan kiri letak tangan kiri belah belakang kitab tu tetap datang juga belah belakang bila mengadak Allah Ta'ala Allah Ta'ala tanya apa yang kamu buat dengan nikmat aku dia kata aku berjuang pada jalanmu orang ni kata aku mengajar ilmu mengaji keranamu orang ni kata aku sedekah keranamu semua mengaku depan Allah Ya Allah aku buat untukmu Ya Allah semua manis mulut belakang masa tu usahanya nak selamat daripada hisab تعبي الله نيدي من ذا الذي يشفع عنده الا بإذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم تاهو بلاكو حط دب حط سموني ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء علم الله ني ملي اي Saya baca tentang kelebihan ayat kursi Nanti kita kesapa pada hadis 40 berkaitan ayat kursi Ayat kursi ni Keistimewaan dia Sama seperti Ayat surah Al-Ikhlas Di mana dua-dua ni Surah Al-Ikhlas dengan ayat kursi Adalah ayat-ayat pengenalan bagi Allah Subhanahu SWT Soalnya Allah memperkenalkan dirinya Bila orang tanya Nabi Macam mana Allah tu Allah Ta'ala turun Surah Al-Ikhlas Qul katakanlah Allah tu satu Allahu samad Lam yalid walam yulad walam Lahu kufan ahad Ayat kursi pun sama Memperkenalkan Allah Seakan-akan pada setiap Rangkap dalam ayat kursi itu Layak untuk kita letak perkataan Allah di depan. Allah itu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Allah ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah wala yuhitu nabi syai'im min ilmihi illa bima sya' Allah wasi'a kursiyuhu samawati wal ard Allah wala yauduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim Dan Setiap rangkak tu layak untuk letak nama Allah Pasal apa? Daripada awal surah ayat kursi sampai akhir adalah pengenalan tentang Allah Agungnya Allah Azza wa Jalla Siapa nak rasa keagungan Allah Tengok pada surah Al-Ikhlas Tengok pada ayat kursi Tapi Ayat-ayat beginilah Bila kita kata Bila kembali kepada Allah Jangan kita anggap macam kita balik Rinunya balik tu Nah, ta wa huwa asra'ul hasibin. Cuma kitalah hari ni kadang-kadang lupa, kadang-kadang okey, kadang-kadang ingat, kadang-kadang iman naik kadang-kadang iman turun kena sedang tiasalah minta dengan Allah subhanahu wa ta'ala semoga Allah ta'ala menghisap kita dengan hisap yang mudah Allahumma hasibni hisaban yasira Allahumma hasibna apa boleh kalau kita nak ramah-ramah ha, tapi yang disebut Allahumma hasibni hisaban yasira baik Qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarr'u wa khufya la in anjana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Baktu bila teringat ayat tentang keagungan Allah ni. Kena hati-hati bila ada orang cerita, bila bercerita tentang Allah kita kalau baca Quran pun kita ada istilah mat ta'zim. Allah Allah. Padahal tak ada huruf mak pun situ. Nah. Alif lam lam ha. Tapi kenapa Allahu sebut panjang? Nah. Sebab apa? Mat ta'zim untuk keagungan Allah. Kita sebut pun dengan bertebah kalau bagi depan, depan bagi atas. Allahu Allahu. Tak ada alif itu, tak ada Tapi kita panggil mat Ta'zim Kerana mengagungkan Allah Ngaji Quran Sebut nama pun kena sebut dengan keagungan Macam mana dengan sebut sifat dia nah, Macam mana dengan sebut sifat dia Manusia ni kadang-kadang bila bercakap dengan Allah Dia lupa tentang ta'zim Dia lupa tentang ta'zim Padahal dalam kalimah Allah tu dah ada mat ta'zim. Apatah lagi bila kita berbicara tentang sifat dia. Eh? Dulu ada seorang sebut dia dah meninggal pun semoga Allah Taala mengampuni kesilapan dia lah. Ha? bila dia sebut Allah ni tak tara mana. Eh? Dia pernah sebut Allah ni tak tak, tak tara mana. Gitulah ayat dia lebih kurang tak? Ha. Huh. Orang ayat ada orang sebut lagu tu. Tok guru dia tapi dah meninggal dah. semoga Allah Taala mengampuni dia lah. Dan urusan dia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan Allah tidak apa lagi perkara tu dipanggil sabqul lisan boleh jadi kerana perkataan tersasul ke tersalah ke lagu mana tu wallahu taala tapi bila sebut Allah ni tak boleh kita sebut dengan remeh. Tak wajar seorang tu bila sebut dengan Allah. Ya. Allah. Kalau kita bahasa kita kat Allah. Allah tu kalau kalau merujuk kepada Allah tak patutlah. Ha? Ha. Ah. Allah je. Ah ha, gitu kalau soalah. Kalau sebut je tu kan bahasa kita. Ha. Bila sebut Allah ni dia kena diiringi dengan ta'zim bila kita sebut la ilaha illallah kita kena rasa ta'zim pada lisan kita ada mak ta'zim pada hati kita pun ada rasa mengagungkan Allah jadi sebab itu Allah Taala ingatkan kita bila kita baca Al-Quran ke terlalu banyak asbab untuk kita ta'zimkan Allah untuk kita azimkan Allah azza wa jalla terlalu banyak dan bila kita tengok kepada uslub Al-Quran kita tengok macam mana Allah mengagungkan dirinya kerana dialah yang layak untuk diagungkan tengok Allah Taala sebut ada ala apa maulahumul haqq tuan yang sebenar qulillahu malikal mulk raja kepada segala kerajaan tabarakallazi biyadihi mulku maha suci Allah yang memiliki segala kerajaan dan kekuasaan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah ni dialah yang berhak dipuji dan dialah yang berhak untuk diagungkan. Sebab tu bila kita kata Allahu akbar, Allah Maha Besar, bersamanya ada rasa ta'zim Eh, ajaib kalau kita tiba-tiba sebut Allahu Akbar kita tak rasa ta'zim dalam diri itu Semaya Allah Akbar tak patut tak patut tak patut kalau kita tahu betul-betul apa sebenarnya kedudukan kita di hadapan Allah yang maha agung tak patut kita rasa Allahu Akbar tak. sebaliknya kita Allahu Akbar dia sebut Allahu Akbar tu getah hati kita rasa takut ta'zimnya Allah Azza wa Jalla Patutnya rasa begitu. Bila sebut nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Taala ingatkan kita lagi tentang keagungan Dia. Qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri. Siapakah yang menyelamatkan kamu dari bencana-bencana di darat dan di laut? Tad'unahu tadarru'an wa khufiyah Yang mana ketika kamu berdoa merayu kepadanya dengan merendah diri Secara terbuka dan secara bersembunyi Tadarru'an wa khufiyah Apa yang kamu kata waktu tu? La in anjana min hadhihi lanakunanna minasy Shakirin. sekiranya eh, dia kata demi Allah jika Allah menyelamatkan kami dari bencana ini nescaya menjadilah kami dari orang-orang yang bersyukur menjadilah kami dari orang-orang yang bersyukur janji kemain eh, bila dalam keadaan susah betul lah sebab tak ada orang yang boleh tolong kita melainkan Allah. Tapi kita kena ingat. Ne? Eh, sebagaimana kita rasa terdesak saat tu akan sampai satu ketika kita akan rasa lebih terdesak daripada tu. Babo. Kita ambil ayat ni. 64. Qulillahu yunajjikum minha. Katakanlah Allah lah jua yang menyelamatkan kamu dari bencana itu wa min kulli karbin dan dari segala jenis kesusahan tapi masalah manusianya thumma antum tusyrikun kemudian kamu mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita kena rasa kemuliaan Allah ke atas kita tu besar, terlalu banyak. Dalam masa yang sama kita juga kena tahu bahawa sampai satu saat bila Allah Taala bagi perumpamaan manusia dalam keadaan terdesak minta dengan Allah, kemudian bila Allah lapangkan kesusahan dia, dia syirikkan Allah pula. Dia akan tiba satu saat dia lapar dia dia terdesak sangat-sangat dan di saat itu Allah tak bantu dah siapa yang mensyirikkan dia bila bila dia sampai di hari akhirat atas dunia susah minta dengan Allah hari akhirat susah juga minta dengan Allah tapi beza dunia dengan akhirat waktu atas dunia minta dengan Allah Allah selamatkan dia walaupun kamu syirik tapi hari akhirat Allah tidak akan menyelamatkan seseorang pun yang melakukan kesyirikan kepada dia. Tu beza dunia dengan akhirat. Tapi kesusahan tetap sama. Tidak ada yang boleh mengangkat sebarang kesusahan melainkan Allah. Beza dia manusia je. Tuhan dunia dialah Tuhan, akhirat dialah Tuhan. Dunia ni dialah yang boleh mengangkat kesusahan akhirat dialah juga yang boleh angkat kesusahan. Cuma beza manusia dunia dengan manusia akhirat, manusia di dunia ni bila dia diangkat kesusahan daripadanya sebahagiannya bersyukur, sebahagiannya kufur. Hari akhirat nanti bila ditimpa kesusahan, hanya orang-orang yang beriman sahaja yang Allah selamatkan. Adapun orang-orang yang kufur kepada Allah, syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang-orang tersebut ha, tidak akan diselamatkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kita daripada kesusahan dunia dan juga kesusahan akhirat. Dan dalam ayat yang kita baca pada hari ini, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita tentang sifat kita yang nanti akan dicabut nyawa oleh malaikat. Ada hadis yang jelas menceritakan detail macam mana urusan malaikat datang mencabut nyawa manusia. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad ha, dalam hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Nabi bersabda sesungguhnya mayat Mayat tu orang nak matilah Orang yang nak meninggal Akan dihadiri oleh malaikat Akan didatangi oleh malaikat Fa'idha kanal rajulus salih Kalaulah Lelaki itu adalah lelaki yang baik Salih Maka malaikat akan berkata kepadanya Ukhruji ayyatuhan nafsu tayyibah Keluarlah wahai nyawa yang baik Wahai ruh yang baik Kanat fil jasadi tayyibi yang duduk yang men, yang mendiami jasad yang baik keluarlah dalam keadaan terpuji bergembiralah dengan birauhin wa raihan wa rabbin ghadban keluarlah kepada ya kenikmatan dan kepada Tuhan yang tidak murka fala yazaa fala tazalu yuqalu hadha yuqalu laha zalika hatta yakhruju sananti asalah malaikat duduk aje dia keluar sehinggalah roh tu pun keluar daripada nyawa dia cabut tapi cabut dengan gaya pujuk ah ha, pujuk wahai nyawa yang baik Cabut nyawa tapi secara lembut ah ha. Sakit tak? Sakit. Bukan tak sakit. Sakit belaka. Eh? Nabi pun sakit. Apatah lagi orang lain. Itu kata Aisyah radhiyallahu anha. Aku tak heran tengok orang mati ni sakit. Pasal apa? Sebab aku tengok Nabi mati pun sakit. Nah, Cuma dalam kesakitan tu adanya. Orang panggil apa? Hiburan. Hmm. Sakit. Tapi ada hiburan. Hiburan apa? Pujuk rayunya malaikat dipertontonkan nikmat diberikan haruman surga digambarkan benda-benda baik sehingga bila dia keluar tu dalam keadaan dia bergembira kembali kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian hatta yuntaha biha ila sama allati fiha fiha Allah azza wa jalla dan sehinggalah diangkat naik ke langit bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ruh ni. Ha, sebab tu, sebab tu ruddu ila maulahumul haq. Dia kembali kepada tuannya yang sebenar. Ha, kita ni bukan tuan. Kita ni bukan tuan ruh kita. Ruh kita hari ni boleh jadi dia sengsara sebab kita jaga tak baik. Boleh jadi dia bahagia sebab kita jaga dia baik. Kita ni penjaga roh je. Bukan Tuhan. Tuhan roh kita siapa? Allah. Bila dia keluar daripada tubuh kita, maka dia kembali kepada Allah. Dan roh tu pun, kita lah, sebahagian daripada kita lah. Dan itulah yang utama daripada diri kita. Hari ni kita diberi akal, kita diberi nafsu untuk jaga roh yang Allah Taala bagi ni. Ha. Adapun orang yang jahat lalu malaikat datang dia kata, "Ukhruji ayyatuhan nafsul khabithah kanat fil jasadil khabith." Keluarlah wahai jiwa yang buruk yang busuk, yang buruk, yang mendiami jasad yang buruk, jahat eh yang jahat yang mendiami jasad yang buruk. Ukhruji zamimatan. Keluarlah dalam keadaan terhina. Wa abshiri bihamimin wa ghassaq. Wa akhara min shaklihi azwaj. Keluarlah kamu kepada ha, hamim ni air panas. Ghassaq adalah nanah dan darah keluar dia ajak begitu siapa nak keluar dalam keadaan begitu malaikat mari dengan bengis thumma dia kata apa fala tazalu yuqalu laha dhalik hatta takhruj kemudian dikatakan begitu sehinggalah akhirnya dia keluar dan dia keluar tu panjanglah cerita dia dicabut oleh malaikat dengan kesakitan dia Lalu dibawa naik ke langit. Sampai di pintu langit. Ditanya, Man ha, Nabi bagi tahu ni. Ruh tu bila keluar, semua nak naik ke langit belakang. Hak baik pun nak naik ke langit. Hak jahat pun nak naik ke langit. Cuma tadi hak naik, hak baik, sampai ke langit, dia naik sampai bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Jumpa tuan dia balik. Adapun ruh yang jahat, Sampai di pintu langit minta nak buka. Fayuqalu man hadha. Ditanya penjaga pintu. Malaikat penjaga. Siapa dia dia ni ni? Fayuqalu fulan. Dikata nama dia fulan sekian-sekian. Fayuqalu la marhaban bin nafsil khabithah. Kanat fil jasadil khabith. Irji'i dhamimatan. فَإِنَّهُ لَا يُفْتَحُ لَكَ لَا يُفْتَحُ لَكَ أَبْوَابُ السَّمَا Dia kata Apa lagi? لَا مَرْحَبًا لَا مَرْحَبًا ni Kamu tidak dialu-alukan Ni Tidak ada alu-aluan pada Pada ruh yang buruk Yang mendiami jasad yang buruk Kembalilah kamu ke dunia dalam keadaan hinung ataupun dalam keadaan zamim zamim ni hina zamimatan tidak akan dibuka bagi kamu pintu langit faturusalu minas sama thumma tasiru ila alqabr kemudian dia dikembalikan ke kubur dua-dua tadi pun kembali pula ke kubur ha atas tadi klik mula jumpa Allah Terus semula ke bumi Hak dia di langit Hak tak ada naik Turun pula Bumi Di mana Kembali ke kubur Masing-masing Nah, Cuma dia hidup Di alam barzakh pula Dalam kubur Hidup Kecuali Orang mati syahid Orang mati syahid Bila dia naik Dia tak turun pula Dia duduk mana Allah Ta'ala tempatkan dia di dalam syurga dia duduk dalam syurga Cuma tidak duduk dengan jasad dia Dia duduk di dalam jasad burung-burung Yang berwarna hijau Berterbangan bebas di dalam syurga Bila dia akan kembali semula ke nyawa dia ni Waktu tiupan sangka kala tu Barulah Ruh Hak duduk di dalam kubur pun Akan kembali hidup dengan Tuhan dia Hak dalam syurga pun Akan datang balik ke Tuhan dia Baru masa tu Baru dia turun balik Haa ah tu best orang mati syahid ni. Semoga Allah Taala mengurniakan kepada kita syahadah. Dan Allah memberikan kepada kita kebaikan di akhirat. Kemudian dia duduk di dalam kubur. Eh, bila sampai di dalam kubur Maka dia akan ditanya pula oleh malaikat Menunggu keadaan penentuan hari akhirat kelak. Maka itulah perjalanan hidup kita Sebagaimana yang diterangkan dalam agama Berbahagialah orang yang mempersiapkan diri untuknya Dan rugilah orang yang mensia-siakannya eh? Wallahu ta'ala alam سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته